kita menerima, kita boleh mendapatkan cenderamata di sini. Selain itu, pakaian renang dan mainan juga ada jual di sini. Saya masuk menggunakan pas tahunan, jadi tak payah berata panjang. Kalau beli lubang merah, bolehlah bagi dekat dia. Ini ialah guinea pig atau tikus Belanda. Cuma dia macam hamster tapi bukan hamster. Oh, busuk ni ular ni. Kawan-kawan tahukah ni ular apa? Kawan-kawan, di sini terdapat banyak jenis ular. Datanglah tengok. Kepibara? Kalau saya kecil itu namanya Patagonian Mara. Oh. Boleh makan tak? Kalau orang Islam saya tak pernah nampak lagi ada ni kan. Kalau macam Filipina ke. Boleh pun makan? Haa. Vietnam dia orang suka. Oh iya ke? Besar sangat ni. Spesies lain ni? Spesies lain. Dia yang ni, dia sama spesies dengan tikus Belanda. Oh iya ke? Hai. Cantiknya air terjun kat sini, tapi tak boleh mandi, bahaya. Cantiknya, segarnya. Kawan-kawan, tengok tu, landak tu makan geladi. Wah, banyak ni landak. Ini kami nak bagi makan landak. Hai. Tapi tu orang peluk kat situ. One day, take a care and release your hand. Alright?
Sebelum balik, kita punya es krim dulu. Sedap. Abang.